bab ilah dan zihar dan kafarah. Boleh baca sana? Okey ya, kita mulakan. Iaitu babul ilahi. Babul ilahi waz-zihari wal kafarati. Bariskan ya. Babul ilahi waz-zihari wal kafarati. Baik, ya, kita letak pengertian dulu. Pertama, ilah. Tulis ya, ilah. Artinya, suami bersumpah. Catat ya. Suami bersumpah untuk tidak mencampuri istrinya untuk jangka waktu tertentu. Dan dalam Islam dibenarkan sampai 4 bulan sahaja. Itu nombor 1, ilah. Ya. Nombor 2, tulis zihar. Zihar ialah seorang suami berkata kepada istrinya, engkau dalam pandanganku seperti punggung ibuku. Maksudnya, istrinya disamakan dengan ibu kandung suami. Nombor 3, nokta tadi. Nombor 3, kafarah. Artinya, tebusan. Kafarah artinya tebusan. Baik, sekarang ni boleh baca hadis. Minta seorang baca. Boleh buka mic. Siapa nak baca, buka mic. Boleh seorang baca. Mic kena buka ya, tak ada dengar. An Aisyah qalat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisa'ihi wa harama faja'alal harama halala waja'ala lil yamini kaffarah rawahu Tirmidzi warwa itu dapat Sikat. tak nampak sifat. Dari Aisyah, ia berkata Rasulullah SAW pernah bersumpah menjauhkan diri dari isteri-isterinya dan ia pernah haramkan sesuatu, lantas yang haram itu ia jadikan halal dan ia bayar kafarah buat sumpahnya.
diriwayatkan dia oleh Tirmizi dan rawi-rawinya orang-orang kepercayaan. Baik, hadis 1124 ya. Hadis 1124 hadis sah. Matan, orang yang bersumpah tidak mahu mencampuri istrinya kemudian mau kembali, harus membayar kafarah. Harus membayar kafarah ataupun kifarah. Ini orang kita sebut kifarah, ya. Arabnya kafarah. Surah Al-Maidah ayat 89. Surah Al-Maidah ayat 89. Hukum sebagai satu ketentuan tulis ya bawah dia kifarah sumpah. Kifarah sumpah memberi makan 10 orang miskin. Memberi makan 10 orang miskin atau memberi pakaian atau memerdekakan hamba. Maka barang siapa tidak dapati puasa 3 hari nokta. Jadi kifarah sumpah ini dia kena memberi makan 10 orang miskin ataupun pakaian. Pakaian ni maknanya kalau seorang dibagi satu kain pelekat contohnya. Jadi 10 orang dah memadai. Ataupun memberikan makanan kepada 10 orang miskin. Ini kalau tak ada pakaian, boleh beli pakaian. Memerdekakan hamba, itu nampaknya tak adalah. Kalau seandainya yang ni tak boleh, dia kena berpuasa 3 hari. Ya, catatkan berdasarkan surah Al-Maidah ayat 89. Surah Al-Maidah ayat 89. Jadi dalam hal ini dikatakan sebagai hilak. Hilak ni maknanya ia menjauhi isteri. Contohnya dalam surah Al-Baqarah
ayat 226 ya. Ayat 226 surah Al-Baqarah mengenai tentang ilak. Ya. Jadi orang yang bersumpah menjauhi istrinya, Allah katakan watarabbasu ya arba'ata asyhur. Maka dia menunggu 4 bulan. Ya. Jadi contohnya begini. Seorang suami mengatakan bila dia bergaduh dengan istrinya, lalu dia katakan, ya mulai hari ini aku tak nak balik lagi. Dia pun merajuk pergi. Jadi tanpa kabar berita sampai 4 bulan, ya, maka si istrinya tak tahan dengan keadaan suaminya tadi. Dia pun buat laporan. Katakan suaminya ya tidak ada kabar berita, dia keluar daripada rumah tanpa kabar berita. Dia meninggalkan tanpa kabar berita dan ya, tanpa nafkah. Maka ya, pihak hakim dia boleh menjatuhkan, kalau seandainya si isteri itu nak cerai, maka hakim boleh menjatuhkan cerai talak 1. Tapi sebelum 4 bulan, dia balik. Ini contoh ya, sebelum 4 bulan dia balik. Dia balik, dia kena bayar kifarah sumpah dulu. Baru boleh dia boleh mencampuri istrinya. Syaratnya dia kena bayar kifarah dulu. Ya. Ini satu. Yang kedua, seandainya sampai 1 tahun dia tak balik dan isteri tidak bersabar dan tidak mengambil tindakan apa-apa, dia buat diam ya sampai 1 tahun. Kemudian raya pertama, tengok-tengok dia muncul balik. Ya. Adakah ia bercerai? Tidak. Kalau suami tidak ada melafazkan cerai atau isteri tidak bertindak apa-apa, ya, artinya tidak jatuh talak dan tidak dikatakan cerai. Jadi adakah dia boleh kembali? Jawapannya boleh. Tapi dengan syarat dia membayar kafarah sumpah ini. Ini yang disebut dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 229. Ya. Itu namanya ilak. Ya. Ilak itu bukan talak. Ya. Kena ingat tu, ilak tu bukan talak. Ya. Tapi ada kuasa bagi si isteri, kalau dia ya, mau bercerai, dia boleh bercerai. Syaratnya 4 bulan suami tidak memberi kabar berita dan nafkah. Baik, kita teruskan lagi. Hadis 1124A. Okey, sambung. Buka mic. Alif Umar qala idza madat arba'atu ashhurin wa kafal mu'min hatta yatallik wala yaqamu alaihi talaqu hatta yutallik, akhrajahul Bukhari. Dan dari Ibnu Umar ia berkata, apabila lewat 4, lewat ke apa tu Ustaz? Lewat tu berlalu. Berlalu. Itu lewat. Apabila lewat 4 bulan mula itu tawakuf hingga ia talak dan tidak jatuh talak atasnya hingga ia talak. Dikeluarkan oleh Bukhari. Oh, baik. 1124A. Oh, baca lagi satu lagi. 1124B. Dia sama. D. An Sulaiman bin Yasirin qala adraktu bidu'ata asyara rajulan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kullahum
yaqifuna al-mu'li. Rawahu Syafi'i. Dan dari Sulaiman bin Yasar, dia berkata, saya dapati beberapa belas laki-laki dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua mereka tawakufkan muli. Diriwayatkan dia oleh Syafi'i. Muli maknanya orang yang melakukan ilah. Orang yang melakukan Ilah. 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 Ya. Tawakuf maknanya ya dia berhentikan, mana dia tidak menyebut cerai, tidak menyebutkan perkataan cerai. Tawakuf dari perkataan wakaf, berhenti. Ya. Wakaf. Wakaf dari perkataan wakaf mana berhenti, ya, berhenti daripada mengatakan cerai. Artinya si suami yang meninggalkan isteri itu disebut sebagai muli, orang yang melakukan ilah. Jadi ya, dia tidak mengatakan cerai, dia tinggalkan macam tu saja dan si isteri tidak bertindak apa-apa. Jadi ya tidak dianggap sebagai cerai. Baik, kita catatkan dulu 1124A hadis sah. Matan pula hadis boleh dipakai. Sorry silap ya. Hadis 1124A dan B ya, sekali kan. A dan B. Satu hukum ni. Hadis sah, bukan dia boleh dipakai, hadis sah. Matan dia, ilah itu bukan penceraian. Nokta. Setelah habis masa ilah, iaitu 4 bulan, si laki-laki boleh memikirkan untuk mencerai isterinya atau tidak. Hukum sebagai satu ketentuan. Mana bila dah berlalu 4 bulan, ya, si suami dia nak lepaskan dia atau nak ceraikan dia ataupun tidak, itu ia adalah hak lelaki. Hak perempuan, ya, kalau tidak ada berita dan tidak ada apa nafkah, si hak perempuan pula dia boleh menuntut cerai kepada pihak hakim, dan pihak hakim juga boleh menceraikannya, sebab waktu akan nikah, ya, seorang lelaki itu membaca taklid. Taklid ni, inilah yang dikatakan taklid ni. Ya. Dia baca taklid kalau seandainya dia meninggalkan selama 4 bulan tanpa berita, tanpa nafkah, ya, dengan sendirinya tertalaklah ia dengan talak 1. Jadi itu dikatakan sebagai taklid. Ya. Baik, kita teruskan lagi. 1124C. Silakan. Siapa nak baca pula? 1124. Anib ni Abbasin qala kana ila
ul jahiliyatis sanata wassanatain fawaqatallahu arba'ata ashhur fa in kana aqalla min arba'ati ashhurin falaysa bi'ilah akhrajahul Baihaqi. Dari Ibnu Abbas, dia berkata, adalah ilah jahiliyah setahun dan 2 tahun. Maka Allah bataskan waktu 4 bulan. Jika kurang dari 4 bulan, bukanlah ilah. Dikeluarkan dia oleh Baihaqi. Ilah ya, bunyikan hamzah. Ilah, bukan ilah. Ya, ilah. Ya. Ilah. Oh, hamzah dia. Hamzah. Jadi bunyikan ilah. Ilah. Baik ya, 1124C catatkan. Hadis boleh dipakai. Matan, membatas waktu seorang suami mengilah istrinya iaitu paling lama 4 bulan. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, dalam hadis yang dibaca tadi, rupanya zaman jahiliyah juga mereka masih ada pegang hukum ilah ini. Tapi ilah jahiliyah, seorang perempuan tu kena tunggu 1 tahun ataupun 2 tahun. Ya, begitu lama. Dia kena tunggu sampai setahun atau 2 tahun. Jadi datangnya Islam, ia menerangkan tentang hukum ilah ini tidak lebih daripada 4 bulan. Ya. Seandainya si isteri, dia dah tak tahan dengan karenah suaminya dan suaminya juga telah menghilangkan diri, jadi dia minta cerai daripada pihak hakim setelah 4 bulan tanpa berita dan tanpa nafkah. Itu dalam Islam. Tapi semasa jahiliyah, dia kena tunggu. Kan teruk zaman jahiliyah ni, kena tunggu perempuan ni sampai 1 tahun ke 2 tahun, baru dia boleh cerai. Ini teruklah zaman jahiliyah. Jadi dalam Islam ni hanya dibagi masa 4 bulan. Okay. Sebab itu 4 bulan itu adalah lesen untuk pihak perempuan menuntut untuk minta cerai. Itu lesen dia. Ustaz, dekat tulisan 4 bulan tu Ustaz, waktu 4 bulan ada tertib satu. Dia tulis tu di bawah tu macam Al-Baqarah 226. Apakah tu surah dia, ayat dia? Ayat tadi saya sebut, surah Al-Baqarah ini sebab ni hukum ilah. Hukum ilah ni pada surah Baqarah ayat 226. Oh, okey. Dan dikatakan juga dalam surah Al-Baqarah itu, wallahi yatarabbasna bi anfusina arba'ata ashhur. Mana perempuan yang diilah, mereka hendaklah menunggu terhadap diri-diri mereka 4 bulan. Itu surah Baqarah tu. Bukan ketetapan 4 bulan tu dari Nabi, tak. Memang ada dalam Quran. Surah Baqarah. Okey, kita teruskan lagi hadis 1125 pula.
Hadis 1125. Silakan baca lagi. Wa anhu. Wa anhu anna rajulan zahara min imra'ati summa waqa'a 'alaiha fatan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala inni waqa'tu 'alaiha qabla an akufir qala fala taqrabha hatta taf'ala ma amaraka Allah bih rawahul arba'ah wa sahhaha Tirmidzi wa raja'an Nasa'i irsalah wa rawahul Bazzaru min wajhin akhara an ibni Abbas wa zada fihi kafir wala ta'ud. Dan daripadanya bahawasanya seseorang laki-laki menzihar isterinya kemudian ia campuri dia. Lalu ia datang kepada Nabi SAW lantas berkata bahawasanya saya telah campuri dia sebelum saya bayar kafarah. Sabdanya, janganlah engkau hampiri dia sebelum kau kerjakan apa yang Allah perintahmu mengerjakannya. Diriwayatkan dia oleh 4 dan disahkan dia oleh Tirmidzi, tetapi Nasa'i rajihkan kemursalahannya dan diriwayatkan dia oleh Bazzar dari lain jalan dari Ibnu Abbas. Dan ia tambah padanya, sabdanya, bayarlah kafarah dan janganlah engkau kerjakan lagi. Ya, catatkan ya. 1126. 25 kan? 25 ya. 1125. Catatkan hadis sah. Matan tidak boleh mencampuri isteri yang sudah dizihar sebelum membayar kafarahnya atau kifarahnya. Kifarah tu tadi disebut apa? Denda ya. Hukum sebagai satu ketentuan. Sekarang ni sudah habis bab berkaitan dengan ilah. Ya, jadi ilah dia punya kafarah sumpahnya sudah disebutkan tadi, iaitu memberi makan seorang miskin atau pakaian atau memerdekakan hamba. Kalau tidak dia dapati, maka dia baru boleh puasa 3 hari. Itu untuk ilah. Ya. Dan perlu diterangkan juga, ya, kifarah sumpah bukan sekadar ilah saja, tapi apa-apa sumpah menggunakan nama Allah, tapi hal kebaikan. Lalu ya, dia melanggarnya. Contohnya misal kata, ya, dia bersumpah, demi Allah, mulai hari ini aku tak nak merokok lagi. Dia balik daripada klinik dan doktor menasihatkan, ya, kalau engkau merokok juga, nampaknya tak lamalah engkau akan jalan. Jadi, mulai sekarang, saya nasihatkan engkau jangan merokok. Maka dia pun balik ke rumah, dia cakap dengan isteri dia, ya, demi Allah, mulai hari ini aku tak nak rokok lagi. Seminggu kemudian, dia merokok. Dia sudah melanggar sumpah. Itu juga kena bayar kifarah sumpah namanya.
ya, kifarah sumpah seperti tadi. Nah, yang disebutkan ia berdasarkan surah Al-Baqarah, surah Al-Maidah, ya. Disebutkan sebagaimana surah Al-Maidah tadi, ya, ayat 89. Itu kifarah sumpah. Sekarang ini ialah ilah. Bukan ilah pula. Sekarang ini ialah zihar. Zihar ini dia menziharkan isteri dengan kata-kata, ya, anti kazohri ummi. Engkau seperti punggung ibuku. Contohnya macam tu. Jadi dia telah menyamakan isterinya seperti, ya, ibunya. Kalau seandainya dia mengatakan hal-hal luaran, seperti contohnya, engkau punya baju ni macam baju mak aku. Engkau punya masakan macam masakan mak aku. Itu tak apa. Tapi jangan menyamakan body isteri, body isteri seperti body ibu dia. Itu namanya zihar. Ya. Dalam surah Al-Ahzab ayat 4, ya, surah Al-Ahzab ayat 4, Allah mengatakan, wa ma ja'ala azwajakum, dan tiada Allah menjadikan, ya, isteri-isteri kamu itu allai tuzahiruna minhunna ummahatukum, segala yang kamu ziharkan daripada mereka terhadap ibu-ibu kamu. Mana Allah tidak menjadikan isteri-isteri kamu yang kamu ziharkan itu seperti ibu-ibu kamu. Maknanya, ya, di situ satu larangan, ya, tidak boleh menziarkan isteri dengan ibu sendiri, ya, sebab, ya, hal ini diterangkan pada surah lain pula nanti. Ini surah Al-Ahzab ayat 4, ya. Kita baca lagi, ada kaitan lagi 1126. Teruskan 1126. An Salamata bin Sahrin qala dakhala Ramadan yufaqitu an usibam ra'ati fazahartu minha fankashafa li syai'un minha laylah fawaqa'tu 'alaiha faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harrir raqabah faqultu ma amliku illa raqabati qala fasum syahraini. Banyak mutata Ustaz. Mutatabi'aini. Bi mutatabi'ain. Qultu wa hal asabtu allazi asabtu illa minas qiyam. Qala at'im farakan min tamrin sitti namiskina. Akhrajahu Ahmadu wal arba'atu illan nasali wasahahahu Nuhuzaimata wabnul Qarud. Jarud. Jarud. Dari Salama bin Syakah, ia berkata, telah masuk Ramadan dan saya takut akan campuri isteri saya, lalu saya zihar daripadanya. Kemudian pada satu malam terlihat satu anggotanya kepada saya, lalu saya campuri dia. Maka sabda Rasulullah SAW kepada saya, merdekakanlah satu jiwa. Saya jawab, saya tidak mempunyai melainkan jiwa saya. Sabdanya, syahumlah 2 bulan berturut-turut. Saya jawab, bukankah bahaya itu kena kepada saya lantaran syahum? Sabdanya, berilah makan satu farak
dari kurma kepada 60 miskin. Dikeluarkan dia oleh Ahmad dan 4 melainkan Nasa'i, dan disahkan dia oleh Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Jarud. Okay. Baik, catatkan dulu 1126 hadis sah. Matan menerangkan kafarah bracket denda untuk orang yang menziharkan istrinya, yaitu memerdekakan hamba. Jika tidak dapati, nombor dua pula, puasa 2 bulan berturut-turut. Jika tidak mampu, nombor 3, memberi makan 60 orang miskin. Berdasarkan surah Al-Mujadalah ayat 3 dan 4. Al-Mujadalah. Kifarah ni kifarah zihar. Ya, dia lain. Tak sama dengan yang kifarah sumpah tadi. Jadi seseorang yang menziharkan istrinya, menyamakan isteri dengan body mak dia, dia kena bayar kifarah sumpah. Kifarah apa? Kifarah zihar. Kifarah zihar ini berdasarkan kepada ayat Quran, iaitu ayat surah Mujadalah. Ayat 3 dan 4 yang mengatakan hendaklah dia memerdekakan seorang hamba. Dia kena memerdekakan seorang hamba. Ayat 3. Yang ayat 4 dia kata jika tidak dapati, dia kena puasa 2 bulan berturut-turut. 2 bulan berturut-turut ni tidak, kalau mana berturut-turut dia tidak boleh berselang 1 hari. Cuti 1 hari tak boleh, atau terbatal 1 hari pun tak boleh. Dia kena ulang balik. Kemudian kalau tak mampu, baru dia bagi makan 60 orang miskin. 60 orang miskin. Satu orang dia boleh dibagi makan 1 cupak contohnya. Jadi bagi 60 orang miskin. Baik, saya nak bacakan sedikit dalam surah Al-Mujadalah ini untuk kesahihan dia. Diterangkan katanya, allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. Orang-orang yang menziharkan di antara kamu daripada isteri-isteri mereka, tiadalah mereka ibu-ibu mereka. Inna ummahatuhum illa allai waladnahum. Sesungguhnya ibu-ibu mereka tidak lain melainkan orang-orang yang telah melahirkan mereka.
ya, dan bahawasanya mereka sungguh mengatakan perkataan mungkar daripada perkataan dusta. Dia menyamakan isteri seperti ibunya. Sesungguhnya Allah itu amat pengampun lagi amat penyayang. Ya, ayat 3 menerangkan, dan orang-orang yang menziharkan isteri-isteri mereka kemudian mereka mau kembali. Ya, adalah mereka memerdekakan seorang hamba kalau dia mau mencampuri istrinya. Yang demikian itu kamu dinasihatkan dengannya dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan amat melihat. Faman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini, maka barang siapa tidak dapati maka ia puasa 2 bulan berturut-turut min qabli ayat amassa, ya, sebelum dia mencampurinya. Faman lam yastati fa it'amu sittina miskinan, maka barang siapa tidak berupaya maka memberi makan 60 orang miskin. Ya, inilah kifarah mengenai tentang zihar. Dan perlu juga diketahui, kifarah ini juga untuk dikenakan kepada mereka yang mencampuri isteri pada siang Ramadan. Ya, kalau dia mencampuri isteri pada siang Ramadan, dia kena bayar kifarah macam mana kifarah zihar ini. Ya. Memerdekakan tak ada, tapi dia kena puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tidak, ya, kalau tak mampu, baru dia memberi makan 60 orang miskin. Ini termasuk mereka yang mencampuri isteri pada siang Ramadan. Sebab itu diharamkan mencampuri isteri pada siang Ramadan. Ya? Faham ya? Itu kifarah dia. Ya, maka tamatlah bab mengenai tentang ilah, zihar dan kifarah. Ya. Ilah, zihar, kifarah. Kifarah tu mana denda dia tu. Ya. Denda dia. Dan kita hentikan sampai situ dulu untuk bab ni, sebab bab li'an ni lagi panjang ceritanya untuk diterangkan nanti. Jadi kita tangguhkan dulu bab li'an. Kita hentikan dengan bab ini saja. Jadi mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini dapat bermanfaat kepada kita dan dapat memberi pengetahuan kepada mereka yang tidak memahami hal-hal ini. Ya, kadang mereka yang berkursus pun ditanya tentang hal ini dia pun tak tahu. Ya, ini satu kesilapan lah kalau tidak dimaklumkan kepada bakal-bakal pengantin. Ya, apa sebabnya? Nanti berlaku hal-hal macam ni dia tak tahu. Sedangkan dendanya begitu berat mengikut syarak. Ya, bayangkanlah kalau puasa 2 bulan berturut-turut, ya, tak bingkuk ke pinggang, ya, ataupun memberi 60 orang miskin. Itu pun kalau seandainya tak mampu berpuasa baru boleh memberi makan 60 orang miskin. Jadi hal-hal macam inilah patut diberi tunjuk ajar kepada bakal-bakal pengantin yang berkursus 3 hari itu. Janganlah hanya segar berisi gelak ketawa saja, hanya nak menekankan kunut, menekankan iftitah, ya. Cuba hal-hal hukum yang berkaitan dengan rumah tangga yang banyak mereka tidak ketahui. Jadi nak tanya Ustaz. Nak tanya, bila Ustaz kata bab zina, bila kata tidak boleh menyamai body ibu tu, bila kata body tu maksudnya apa? Tangan